Salam sejahtera, bersama-sama dengan saya, Cege Jalina Gambar, Guru Taska Bahasa Ibunda Sabah, Sikul Pianak-anakan Todilong, Kampung Timbang, Kota Bulu Sabah. Taska ini sudah beroperasi sekitar 10 tahun dan saya berpengalaman mengajar di Taska ini selama 8 tahun. Selama saya mendidik anak-anak di Taska ini, sememangnya terdapat banyak cabaran yang perlu dipikul oleh guru-guru Taska Bahasa Ibunda Sabah ini, termasuklah diri saya sendiri, dan saya mengucapkan ribuan terima kasih karena saya diberi waktu untuk mengungsikan cabaran-cabaran yang dihadapi oleh guru-guru pada masa kini dalam kesempatan yang seperti ini. Antara cabaran-cabaran yang dihadapi oleh guru yang saya pikir boleh menggugat pemikiran guru-guru ini, antaranya ialah yang pertama ialah elang guru-guru yang kurang memuaskan. Ini sering menjadi isu ataupun cabaran di kalangan guru-guru. Namun guru-guru sedaya upaya bukan hanya 5 hingga 8 tahun menerima kenyataan seperti ini, malahan ada yang sudah berkhidmat sekitar 10 tahun ataupun lebih. Saya mewakili guru-guru Taska Bahasa Ibunda di Sabah ini memohon agar suatu masa nanti akan ada pihak-pihak yang berkenaan yang akan memandang serius tentang isu ini. Antara alasan munasabah yang saya terima dari golongan ibu bapak dan masyarakat sendiri ialah mengenai dengan bangunan sekolah atau kelas tempat di mana anak-anak akan belajar dengan keadaan kelas yang tidak lengkap, dengan keperluan-keperluan seperti rak-rak, dapur, yang terutama ialah pagar sekeliling kawasan sekolah ataupun Taska adalah menjadi isu utama dari golongan ibu bapak dan masyarakat untuk tidak mahu mengantar anak-anak mereka ke Taska Bahasa Ibunda ini dengan alasan keselamatan kanak-kanak tidak dapat diutamakan. Saya sangat terkesan dengan isu ini dan berharap ada pihak-pihak tertentu yang akan dapat membantu untuk menyelesaikan masalah ini agar tidak terus berpanjangan. Tahun 2020 sudah pun hampir ke penghujungnya. Namun matlamat wawasan 2020 untuk merealisasikan anak-anak bangsa kita maju dalam dunia pendidikan awal kanak-kanak dalam menguasai bahasa ibunda ini belum mencapai standar pengurusan yang terbaik. Berikutan dengan peredaran massa yang cepat dan kewujudan alat-alat telekomunikasi yang canggih di abad ini, saya berpendapat bahwa dengan penghasilan buku-buku dalam bentuk aplikasi dalam handphone boleh dan dapat menarik minat kanak-kanak dalam menguasai dan mempelajari bahasa asal mereka masing-masing. Di samping itu juga dengan penghasilan buku berbentuk aplikasi ini sangat membantu anak-anak belajar secara berulang kali tanpa ada guru sebenar yang mengajar di samping mereka. Sekiranya buku berbentuk aplikasi dalam handphone ini dapat dihasilkan, kanak-kanak dapat mengisi waktu lapang mereka di rumah. Dan pada masa-masa sekarang ini, berikutan masalah COVID-19 yang masih melanda negara kita, khasnya di negeri Sabah ini, saya berpendapat bahwa penghasilan buku ini sangat membantu anak-anak. Penghasilan buku-buku cerita berkaitan budaya dan legenda sesuatu masyarakat, jika dipelajari oleh kanak-kanak pada peringkat awal pembelajaran mereka, ini akan dapat menarik minat mereka di dalam menguasai dan mempelajari budaya sesuatu masyarakat tersebut. Selain dari itu, cara ini juga akan dapat memberi keyakinan kepada diri mereka sendiri untuk tampil di mata masyarakat, karena yakin dengan identiti mereka dan dapat melahirkan anak-anak yang mempunyai budaya saing, berpikiran kreatif, mempunyai keyakinan, keberanian, dan mempunyai usaha yang berterusan dalam melaksanakan dan melakukan sesuatu tindakan dalam kehidupan seharian mereka. Selama saya mendidik anak-anak di Taska ini, saya seringkali menerima pendapat yang pelbagai dari golongan masyarakat. Antaranya ialah cara dan tema pengajaran yang diajar di Taska ini. Hal ini adalah karena ibu bapak kurang memahami cara pengajaran dan pembelajaran di Taska ini. Hal ini juga disebabkan Taska-Taska Ibunda di Sabah ini kekurangan bahan-bahan mengajar, terutamanya kemudahan dan buku-buku cerita. Saya berharap dengan perkongsian saya pada hari ini dapat membendung masalah-masalah ini dan berharap pihak yang sepatutnya dapat membantu menyelesaikan masalah ini.
Walau bagaimanapun, masalah-masalah ini sedikit pun tidak mengurangkan minat anak-anak untuk terus belajar, menguasai bahasa ibunda dan budaya mereka melalui kelas pendidikan awal kanak-kanak bahasa ibunda Sabah ini. Terdapat banyak kenangan indah di dalam pencapaian-pencapaian yang mereka perolehi setelah melanjutkan pelajaran ke peringkat yang seterusnya. Kini saya yakin kanak-kanak yang pernah bersekolah di Taska ini mempunyai bekalan yang cukup untuk mereka gunakan dalam mengharungi rantau kehidupan khasnya dalam alam persekolahan mereka yang seterusnya. Saya berterima kasih kepada tenaga pengajar Taska Bahasa Ibunda Sabah ini, Dr. Carla J. Smith, PhD SIL Internasional, dengan tunjuk ajar yang diberikan kepada saya dan semua guru-guru Taska Bahasa Ibunda di Sabah ini. Tanpa beliau, kami tidak akan dapat mendidik anak-anak bangsa kami sendiri berdasarkan cara pengajaran yang tepat. Tidak juga lupa kepada Mr. Jomin Bratin, wakil SAL yang telah banyak membantu kami guru-guru di dalam memberi kursus-kursus, memberi sumbangan dalam keperluan Taska seperti alat tulis, bahan bantu mengajar, dan sebagainya. Terima kasih juga kepada Pak Kostras, UNICEF Malaysia, Dr. Todd, pakar kesenian dan istrinya, KLF, UMS, dan Persatuan Tobisah yang telah banyak membantu dalam penyediaan dan penghasilan alat bantu mengajar, mengadakan kursus-kursus khas, dan membantu dalam elaun guru. Tanpa sokongan dari semua pihak, program Sikul Penakanakan Tobilong yang ada pada hari ini mungkin tidak akan dapat diteruskan. Sekian sahaja perkongsian daripada saya, Cikgu Jelina Gambar, Guru Taska Bahasa Ibunda Sabah, Sikul Penakanakan Tobilong, Kampung Timbang, Kota Belud, Sabah. Sekian, terima kasih.